Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Amiris Kitchen. Hari ini saya nak kongsikan resepi kuih tepung pelita yang lemak manis. Okey, mula-mula kita akan buat air pandan dulu. Ni ada beberapa helai daun pandan. Kemudian kisar bersama dengan satu cawan air dan tapiskan untuk dapatkan air pandan. Sediakan periuk untuk kita masak lapisan hijau. Masukkan satu cawan air pandan tadi. Okey, masukkan juga satu cawan tepung beras. Tambahkan lagi 3 cawan air. Satu cawan gula dan juga masukkan sedikit pewarna hijau apple untuk nak naikkan lagi warna hijau. Okey, sebelum kita masak atas dapur tu, kacau dulu bagi tepung beras tadi tu larut. Kemudian barulah masak di atas dapur dengan api yang sederhana kecil. Sambil masak tu, kita kena sentiasa kacau adunan ni sebab takut nanti bahagian bawah tu akan mudah hangit. Bila adunan tadi tu dah mula jadi pekat dan likat macam ni dan meletup-letup, menandakan adunan dah masak, okey boleh tutup api. Untuk buat tepung pelita moden ni, saya gunakan bekas dadih macam ni yang 4 oz. Tuangkan adunan hijau tadi lebih kurang 1 sendok, masukkan ke dalam cup. Okey, dah siap isi ni, kita ketepikan seketika, kemudian bolehlah buat lapisan putih. Untuk buat lapisan putih ni, sediakan satu periuk. Okey, masukkan satu cawan santan, ni saya pakai santan segar. Masukkan juga setengah cawan tepung beras, setengah sudu kecil garam. Garam ni kena lebihlah sikit untuk kita nak naikkan rasa masing-masing tu. Okey, tambahkan lagi 2 cawan air. Dan macam biasa, sebelum masak atas dapur tu, kacau dulu semua adunan ni sehingga tepung tadi tu larut. Masak lapisan santan ni dengan api yang perlahan, sambil tu kena sentiasa kacau lah sebab takut bahagian bawah tu dia akan mudah berkerak. Ok, lapisan santan ni dah mula mendidih, dia dah meletup-letup dan berkilat menandakan dia dah masak. Ok, boleh matikan api. Ok, terus je tuangkan ke dalam cup tadi. Untuk sukatan bahan-bahan tadi tu, dapatlah lebih kurang 14 cup yang bersaiz 4 oz. Okey, ini dia dah siap pun kuih tepung pelita tadi. Saya nak cuba sikit. Dia punya tekstur tu memang sangat lembut, bergedik dan rasa dia pun sangat sedap. Paduan di antara santan dan juga pandan tu memang sedap. Okey, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye.